Selamat pagi Malaysia ke lokasi seterusnya. Saksikan SPM at Johor Bahru secara langsung dari Padang Akasia dan Begonia, Angsana Mall Johor Bahru, Johor. Sabtu, 25 Mei 2024, 8 hingga 10 pagi, sempena sambutan Minggu Perpaduan 2024. Raikan perpaduan dan kepelbagaian demi memupuk semangat muhibah. SPM at Johor Bahru, jumpa anda di sana. Demi tanah air dan cinta, sama-sama kita.